Video. Ha. Ha, video tu. Ha. Kita pergi yang pada rumah. Dia ingin pada rumah. Rusa, rezeki mata je. Dia resang ni, tak boleh nak pergi. Tangkap, Talik. Talik, oh, boleh, tuh, boleh. Kejar tak boleh kejar. Nak kejar laju tu. Laju ni. Hei, bagi dia penat kan dia nyorok tu kan. Uish, dia cari jalan masuk. Haa. Haa tu. Bagi dia penat. Ada kereta belakang? Ada. Ha? Kita dah. Kita je. Talik, awak tak bawa pisau, Talik. Tadi nak kejar tu lah masalah je. Sembilan ni. Aju ni. Haa, masuk sini je lagi ni. Eh, awak tahu nak masuk situ, itu tahu. Lapak lagi? Bagi dia letih. Bagi dia letih. Haa, tak lepas ni, dia ada berita.